8.4 interference of reflected light in thin film. Thin film adalah a very thin layer of any material, boleh jadi apa saja, boleh jadi soap, boleh jadi glass, boleh jadi oil, boleh jadi apa saja benda yang kita coat ataupun layer di atas satu lagi material. So contohnya kamu ada satu material dekat sini, paling senang adalah water lah kan, kita ada air, kita tuang minyak. So minyak ini akan form another layer dekat atas dia. So ini adalah that thin layer kita that can cause a reflection of light. Ataupun kamu ada jalan tar, your road, awak ada road awak, lepas tu atas tu minyak tumpah, minyak ni dah kering dah sebenarnya, minyak tumpah, awak ada oil dekat sini. Okay, ini adalah that thin layer that can cause a reflection of light. Kita ambil contoh yang ini dulu, kita fokus pada yang ini yang ada road dengan oil. You were driving a car, dekat jauh tu awak akan nampak macam ada reflection of light, awak akan nampak macam ada minyak tertumpah, betul tak? Tapi when you get closer to the oil, as you approaching, awak takkan, sebenarnya tak ada pun minyak. Awak pun pergi, awak rasa ada minyak, awak takkan jumpa minyak pun di atas lantai itu. Itu disebabkan oleh oil that has spilled and it has left the mark dekat situ. Oil tu dah tinggalkan mark dekat situ. That mark, oil punya mark itu ada refractive index yang tidak sama dengan road. Refractive index mereka berbeza. That interference of this ray, iaitu interference of light ray datang daripada udara, lalu ke oil. Dia sebenarnya macam ni je lah, dia datang, dia lalu ke oil, dia pergi ke road, dia reflected balik. Okay, lepas tu dia patah balik, guna colour lain, dia patah balik. Okay, this reflection menyebabkan bila kita pandang, kita akan nampak cahaya itu seolah-olah kita nampak minyak yang ada colour-colour. Oil yang ada colour-colour. Awak kalau perasan, awak akan nampak ada cahaya, different lights lah, different colour of layers kamu nampak sebenarnya. Ataupun cara paling senang adalah kamu ada soap. Soap bubble kamu tu, bila kamu tengah main bubble tu, kadang-kadang kamu akan nampak dia literally nampak transparent sahaja. Maksudnya memang tak nampak colour lain. Kadang-kadang kamu akan nampak light dia, contoh biru ke, hijau ke, and what so not. Okay, ini semua adalah due to the interference ataupun reflection between the thin layer itu. Okay, the reflection between that particular thin layer itu. So hari ni kita nak belajar kenapa kita boleh nampak cahaya dan juga kenapa kadang-kadang kita tak nampak cahaya. Contoh paling senang adalah kita fikir soap bubble lah. Kadang-kadang awak nampak cahaya, awak akan nampak colour-colour lain dekat bubble kamu, kadang-kadang tak nampak bubble pun. Tak nampak colour pun dekat bubble tu. Alright, so it is on reflected light with no phase difference. So first thing adalah kita nak fokus pada reflected light with no phase difference. Okay, apa yang akan jadi dekat sini adalah kamu akan ada 3 layer of benda. Okay, 3 layer of material, which is the first material, second material dan juga third material. Yang first material ini selalunya dia jarang sebut dalam soalan, kita kena faham sendiri. Kenapa dia jarang sebut dekat dalam soalan adalah disebabkan dia adalah udara. Okay, kenapa dia takkan sebut adalah dia adalah udara dan kita tahu light usually comes from the air. Light memang dah ada dekat in the air. Alright, so the light is going to travel in the air and then it is going to encounter any other material yang menyebabkan you are going to see lights dekat sini. Okay, so the first layer ni dia tak akan mention, selalu dia akan mention 2 layer sahaja, iaitu layer kedua dan juga yang ketiga kamu. Ayat dia akan guna adalah seolah-olah contoh ataupun dia kata oil is spilled on a water lah, contohlah paling senang, oil is spilled on a water. So kamu akan ada water dekat bawah, atas water tu kamu kena ada oil dekat sini. So sekarang di atas oil akan ada apa? Akan ada udara lah kan. You are going to have the layer of your air dekat sini. So sepanjang-panjang ni sebenarnya udara lah kan, tapi kita letak jelas sebagai satu layer dekat sini. So kamu akan ada 3 different layers dekat situ. Okay, what is going to happen adalah all these different material 1, 2 dan 3 kamu ni, all these 3 different material akan ada refractive index yang berbeza-beza. Okay, refractive mereka akan berbeza-beza. Bila refractive index yang berbeza, apa yang akan jadi adalah your light is going to reflect dan juga refract at the same time. So cahaya yang datang
Okay, dia bertemu dengan boundary of different medium, dia akan reflect. Okay, bila dia reflect, akan ada some of it being refracted juga. Okay, so kita fokus pada bahagian yang dia reflect dulu. Bila dia reflect, dia akan produce satu ray. Ray pertama kita panggil dekat sini. Okay, this ray is going to have phase change, perbezaan fasa dekat sini. Sebab kenapa ada perbezaan fasa adalah sebab kamu encounter medium-medium yang berlainan dekat sini. Okay, from less denser medium to much denser medium, you're going to encounter pi rad phase change. Akan ada perubahan sebanyak pi rad bila cahaya kamu datang daripada medium yang ringan dan dia nak masuk ke medium yang lebih berat, dia reflect, dia akan ada perbezaan fasa sebanyak pi rad. Okay, so first reflected ray kamu ni akan ada pi rad phase change. And then kita tengok pada bahagian yang refracted ini berjaya tembus masuk ke bahagian kedua kita ini. Lepas dia berjaya tembus masuk ke bahagian kedua, dia akan bertemu dengan permukaan medium yang seterusnya, the boundary of another medium dekat sini. So apa yang akan jadi adalah ray ini akan being reflected dan juga refracted. Okay, pada bahagian reflected ini dia akan tembus keluar sampai ke air lah kan. Okay, bahagian yang refracted ini dia akan produce second refracted ray. Okay, so bila kita tengok second refracted ray ini, apa yang jadi adalah dia datang daripada medium yang mempunyai refractive index sebanyak 1.5, dia masuk ke kawasan yang lebih berat iaitu 3.5. So dalam proses dia punya refracted ini, apa yang jadi adalah dia akan ada perbezaan fasa sebanyak pi rad dekat sini. It's because it come from a less dense to much denser medium. So dia akan ada pi rad phase change dekat sini. So bila dua-dua ray ini akan sampai ke mata kamu. Your eyes is going to see. Okay, mata kita akan tengok dekat sini. Ini adalah mata kita. So bila mata kita nak tengok dekat sini, apa yang mata kita nampak adalah cahaya ataupun tak ada cahaya. Cahaya maksudnya adalah any color lah. Apa sahaja color yang kamu nampak. Okay. Dekat sini kalau dia interfere constructively, kamu akan nampak cahaya lah. Kalau dia interfere destructively, kamu tak akan nampak cahaya itu. Okay, it depends on how does these two ray interfere after that in your eyes, dekat mata kamu itu. Okay, sekarang kita tak nak fokus pada bahagian refracted dekat mata, kita nak fokus dekat dua ray ni. Bila dua ray ini datang, dua-dua ray ini akan jadi new source kita. Dia adalah source kita yang akan menyebabkan wave travel dan nak masuk ke dalam mata supaya dia bertemu dekat sini. Sama macam yang double slit kamu. Sama konsep macam yang double slit. Sekarang ini seolah-olah menjadi source 1, ini seolah-olah menjadi source 2. So bila mereka nak start bergerak, fasa mereka dekat sini adalah with the same phase, fasa yang sama. Okey, atau kita cakap perbezaan fasa antara dua-dua wave ini adalah sebanyak delta V dekat sini adalah sebanyak 0. Kenapa 0? Adalah sebab P1 tolak dengan P2. P1 adalah pi, P2 adalah pi juga. Pi tolak pi kamu dapat kosong. So bila kosong, kita cakap source kita dekat sini, S1 dengan S2 dekat sini adalah case in phase. Okey, dia adalah in phase. Okay, ray 1 and ray 2 are in phase. So this in phase ray is going to travel and it is going to fall on our eyes dekat sini. Dia akan jatuh dekat mata kita dekat sini. Dan bila dia jatuh dekat mata, dia boleh construct ataupun destruct. Okay, dia punya construct ataupun destruct dekat sini. Kalau dia form constructively, kita akan dapat equation kita seperti 2nt is equals to m lambda. Kalau dia interfere destructively dekat sini, kita akan dapat 2nt is equals to m plus half lambda. Maksudnya kita tak nampak cahaya lah, kita nampak nothing lah. You do not observe any light. Do not observe any light. No light is observed. Okay, dekat sini any lights lah. Dia boleh cakap yellow lights ke, red light ke, apa sahaja cahaya lah. Light being observed lah. Yang penting cahaya kamu nampak. Light observe kalau constructive. Okay. Okay, kenapa dia boleh ubah adalah, kalau kamu tengok saya ada letak nota dekat sini, ini basic lah, ini kamu dah belajar waktu SPM lah, tapi saya dah agak mesti kamu tak ingat. So saya letak dekat sini, bila kamu bergerak daripada medium yang lebih kecil ke medium yang lagi besar, apa yang akan jadi adalah bila wave kamu tengah travel, macam ni lah wave kamu tengah travel, dia bertemu dengan permukaan yang lain, that reflected ray kamu itu, dia akan being reverse, maksudnya dia akan being 180 darjah terbalik daripada apa saja yang kamu ada. So if initially it was when it reach here, the wave was dekat atas. Bila dia nak reflect balik, dia akan ke
bawah. Maksudnya beza antara mereka dekat sini adalah sebanyak pi. Okay, dia akan ada perbezaan sebanyak pi. Tapi if you were to move daripada less dense, daripada denser ke less dense, maksudnya N1 kamu ni lagi besar daripada medium kedua kamu. Okay, ini lagi besar. So bila dia datang, dia nak being reflected. Okay, sebab benda dekat sini adalah ringan, less dense. So takkan ada perubahan dalam direction dia. Dalam direction pergerakan dia takkan ada perubahan. Sebab tu kita tak ada phase change dan juga ada phase change. Yang dekat sini, case yang tadi kita cakap ni, dua-dua ada phase change sebab awak bergerak daripada medium yang lebih ringan ke medium yang lagi berat. So bila awak bergerak daripada medium yang lebih ringan ke medium yang lebih berat, waktu dia nak tengah patah balik dekat sini adalah apa yang jadi dekat sini, contoh wave datang. Okay, dia begini kan. Bila dia nak patah balik dekat sini adalah dia akan patah balik daripada atas dekat sini. Okay, so dia akan ada pi right dekat situ. Kalaulah dia lebih ringan, layer kedua datang daripada yang berat pergi ke yang kedua, dia takkan ada phase change. Maksudnya, the direction itu dia tak payah tukar pun, dia akan follow saja. Contoh dia tengah gerak macam ni, pergerakan dia sambung je lah, dia akan sambung tanpa apa-apa perubahan dekat sini. Okay, kalau tidak dia tengah gerak macam ni, sepatutnya dia kena gerak macam ni, lepas tu dia rasa macam oh sebab benda tu lagi berat, dia akan patah balik. So kalau kamu nampak destructive dekat sini. Your wave has been disrupt dekat bahagian sini. Okay, that is why kita ada phase change dan juga tak ada phase change. Tapi dalam case ni dia bergerak daripada less than ke much denser in both the ray 1 dan juga ray 2, maka dua-dua ada phase change. Kalau dekat sini yang ini kita tak fokus sebab apa yang kita tengah cakap dekat sini adalah sebenarnya dia ada point dekat sini, iaitu dia cakap the reflected ray at the top surface of the film, the angle of the incident theta is very small. So basically angle dekat sini sangat-sangat kecil. Sebenarnya kalau kamu tengok dia punya reflected ray dan juga incident ray adalah dia akan fall on the same line. Okay, dia akan fall on the same line, pergi dan juga patah balik dalam garisan yang sama. Cuma kita zoomkan dia, kita enlarge dia for the purpose of clarity. So sebenarnya dia bukannya gini pun. Dia adalah sebenarnya straight dan juga patah balik sahaja. Sebab tu dekat sini, in this part here, it doesn't seem to have any changes. Dia continue saja dia punya reflection itu daripada sini sampailah dia ke sini. Dekat sini, this one is going to produce another pi right. So dua pi right ini, phase change mereka delta phi dekat sini akan jadi sebanyak kosong sebab pi tolak pi dapat 0. So kita panggil ini sebagai in phase source. Okay, source kita adalah in phase. And then dia akan construct dan juga disrupt. Okay, apa maksud term-term dekat sini adalah, okay, N adalah the refractive index of the thin film. Refractive index of thin film. Okay, siapa thin film dekat sini adalah, itu kita kena faham dulu. Siapa thin film dekat sini adalah benda yang kita coat, benda yang kita lapiskan. Alright? Ataupun cara paling senang adalah benda yang dekat tengah is always your thin film. Okay, benda yang dekat tengah adalah yang thin film itu. Okay, so refractive index dekat sini ada 3 refractive index, 1, 1.5, 3.5. Nak pilih yang mana? Kena pilih 1.5 sebab ini adalah refractive index of the thin film. Yang lain bukan thin film. Okay, ini adalah di mana kawasan cahaya tengah travel. Ini adalah di mana kita layerkan kawasan ini dengan another thin film. Okay, and then M dekat sini adalah number of order kamu. M adalah number of order. Your number of order can take any value from 0 to any infinity lah kan. Lambda dekat sini adalah wavelength of the light in the air, dekat udara sahaja. Okay, walaupun kita tengah kaji dekat bahagian sini, kenapa kita tak guna wavelength of the wavelength in the material sini adalah kenapa? It's not that we did not use, sebenarnya asalnya equation dia dekat sini kita guna lambda M, wavelength of the light in the medium yang tengah-tengah sini, thin film kamu. Lepas tu kita derive menggunakan equation ini untuk dapatkan equation yang ada wavelength of the light in the air sahaja, bukan in the medium anymore. So awak tak, derivation ini tak perlu pun tahu, derivation ini tak perlu pun tahu. Yang penting adalah you should know for constructive, dia punya equation adalah M lambda, for destructive equation dia adalah M plus half lambda.
Okay, selalunya, saya tertinggal satu benda iaitu T. T ini adalah thickness of the thin film. Selalunya objektif kita dekat sini adalah kita nak tengok ketebalan thin film ini. Inilah kita nak cari dia punya ada objektif kita lah selalunya lah. Unless kalau dia bagi T, dia nak benda lain lah. Dia nak M ke, dia nak buat lambda ke, atau dia nak N dekat sini. Okay, kenapa kita nak cari thickness of the thin film adalah sebenarnya ini adalah part difference, perbezaan dalam laluan antara ray pertama dan juga ray kedua kamu. Okay, so kalau kamu perasan source pertama ini dia datang dari sini, source kedua ini dia initiate daripada sini sebenarnya. Okay, so it started from here. This is your S1, this is your S2. So the difference in the phase between them adalah sebanyak yang ini. Saya lukislah kan. Okay, ini source pertama kamu, ini source kedua kamu. So part difference antara mereka adalah yang dekat kawasan sini, this one lah kan. So ini adalah sebenarnya the thickness of the thin film. Sebab tu kita nak cari that particular thickness. Begitu juga kita akan ada reflected light of the phase difference pi red. Tadi adalah no phase difference. Tadi adalah no phase difference. Kenapa no phase difference dekat sini adalah sebab delta phi is equals to 0. Okay, yang ni pula ada nilai delta phi kita akan sama dengan pi. Okay, macam mana dia boleh sama dengan pi adalah konsep dia sama. Kamu akan ada wave is travelling, wave datang, okay, dia akan bertemu dengan boundary of the next medium. Medium pertama adalah air, medium kedua adalah water, 1 dan 1.33. You come from less dense to much denser. So bila awak nak reflected balik, apa yang akan jadi adalah your wave has been altered by pi dekat sini. Oleh sebab itu kita ada perbezaan sebanyak pi red dekat sini. And then your next ray adalah it comes from here, daripada sini dia nak reflect. Okay, bila dia nak reflect dekat sini, apa yang jadi adalah bila dia nak reflect dekat sini, it comes from 1.33 refractive index, it enters another refractive index of 1.0. So daripada lebih dense ke less dense, okay, so bila dia datang dekat sini, sebab permukaan dekat bawah, material dekat bawah, medium dekat bawah ini kurang denser, so takkan ada perubahan dalam kamu punya wavelength itu. Okay, takkan ada perubahan dalam kamu punya wavelength itu, so it will not be altered, so there is no phase change in your wavelength sebanyak 0. So wave yang datang itu, contoh dia datang gini, bila dia nak reflect balik dia tak ada masalah, sepatutnya dah sampai atas dia akan sambung je lah perjalanan dia. Dia akan sambung perjalanan dia. Okay, macam saya cakap, dua-dua garisan ini sebenarnya adalah straight line dekat sini. Ini yang insiden datang. Okay, ini adalah yang reflected pula dia akan sambung saja. So kalau kamu tengok, dua-dua berada pada pi dan juga pi. So dia jadi 0 dekat sini. Okay. So kalau kamu tengok dekat sini, bahagian sini, this one, the ray comes sampai atas, no phase change. So delta phi kamu adalah P1 minus P2. P1 adalah pi, P2 adalah 0, maka kita ada perbezaan sebanyak pi. Bila kita ada perbezaan sebanyak pi, maksudnya phase kita daripada source 1 dan juga source 2 ini dia tidak bermula pada fasa yang sama. Contoh, ini dia bermula daripada bawah. So mereka tidak bermula pada fasa yang sama. Bila ada difference in the phase, maka kita panggil dia anti-phase dekat sini. So kita panggil dia anti-phase dekat sini. Okay, daripada N yang kecil, N1 contoh, less than N2 akan ada pi red. Okay, daripada N yang kecil, N yang besar, daripada N yang besar ke N yang lebih kecil, kamu takkan ada pi red, 0 red. Itu je, betul lah macam yang Aiman cakap, conclusionnya adalah itu saja. Ini yang akan menentukan whether phase kamu ini adalah in phase ataupun anti-phase lah. Okay, sama juga lepas kita tahu ini adalah case anti-phase, kamu akan ada constructive dan juga destructive interference. Tapi oleh sebabkan ini adalah anti-phase tadi, maka dia punya constructive interference dekat sini akan jadi 2 anti M plus half. Kenapa? Sebab ini adalah anti-phase. And then for destructive interference, contoh kamu tak nampak pun cahaya, you cannot see blue light, you cannot see red light,
maksudnya dia adalah destructive interference. Equation dia adalah 2nt is equals to m lambda. Okay, so macam saya cakap tadi, objektif kita adalah sentiasa kita nak tahu kita punya path difference dekat sini, iaitu thickness kamu, berapa jarak antara laluan daripada ray pertama dan juga ray kedua. So for that, apa yang kamu kena tengok adalah first thing adalah identify, untuk soalan thin film, identify in phase or anti phase. Macam mana nak tahu dia in phase ataupun anti phase? Look for n. Look for n. N tu apa? Refractive index. Okay, refractive index kamu. Okay, untuk refractive index macam mana nak tentukan dia in phase atau anti phase adalah kamu akan ada 3 layer. Layer selalunya layer yang pertama tu dia tak tunjuk pula, dia takkan bagi tahu pun. So kamu ada n sama dengan 3.5, n sama dengan 3.5. Dia boleh jadi any value 1.8, 1.5. Obviously yang ada kat atas ni adalah udara, n is equals to 1.0. Lepas tu case kedua kita ada n sama dengan 1, n sama dengan 1.33, n sama dengan 1 balik. Okay, kalau kamu tengok dekat sini, you are travelling daripada less dense ke much denser. Okay, daripada 1 ke 1.5. Daripada 1 ke 1.5, lepas tu daripada 1.5 ke 1.8 pula. So, n kamu ini increasing. N kamu semakin meningkat. Daripada less dense to much denser. Yang ni pula, yang dekat kanan pula, n kamu increase then decrease balik. Okay, less dense to denser to less dense balik. Okay, n increase lepas tu dia decrease balik. Yang ni pula n sentiasa increase dan increase juga. Dia sentiasa increase juga. Okay, kalau kita tengok dekat sini kita dah faham daripada ringan dia nak masuk ke yang lebih denser. Apa jadi kita ada pi rad. Sama juga lah, daripada ringan 1.5 ke 1.8 kita akan ada pi rad dekat sini. So these two pi rad will give you 0, maka ini kita panggil in phase. So tengok balik n kamu tu, dia meningkat ke atau dia menurun. Kalau case ni daripada less than to much denser memang ada pi rad. Daripada denser ke less dense dekat sini pula kita akan ada no pi rad, 0. So total dekat sini akan jadi pi rad. So bila dia pi rad, ini adalah anti phase. Okay, so tengok kepada n dia. Kalau n dia increase, decrease balik, case dia adalah anti phase. Kalau dia increase dan increase, case dia adalah in phase. Lepas kita tentukan dia in phase ataupun anti phase, yang kedua adalah, the second thing adalah kita kena tengok dia constructive, identify dia construct ataupun destructive. Maksudnya boleh nampak cahaya ke tak nampak apa-apa. Okay, can you see the light ray ataupun you cannot see the light ray. Okay, soalnya dalam soalan dia akan mention lah kan, you see light, light is observed, a yellow light is seen, itu semua adalah constructive. Kalau dia kata nothing is observed, no light, dark, itu semua adalah destructive. Okay, so kamu kena identify lah, dengar pada ayat dia kata anything to be observed, itu kita panggil constructive. Kalau tak ada apa nampak, gelap, sinonim dengan itu kita panggil dia destructive. Okay, and then you choose the right equation lah kan, guna equation yang kamu rasa sesuai dekat situ. Okay, dua je benda. Identify dulu dia adalah in phase ataupun anti phase. Next, identify dia constructive ataupun destructive. Okay, kenapa kita nak identify dia constructive ataupun destructive adalah equation mereka tak sama. Untuk in phase, kalau dia construct, equation dia kita adalah 2nt is equals to m lambda. Kalau in phase destructive, equation dia akan jadi 2nt is equals to m plus half lambda. Kalau anti phase constructive, dia adalah 2nt is equals to m plus half lambda. Kalau anti-phase destructive, dia akan jadi 2nt is equals to m lambda. Ini sebenarnya sama je dengan table yang kita ada dekat atas sini. Kita ada summary dekat sini, betul tak? Dalam summary ni kita dah cakap, kalau in-phase constructive m lambda, kalau in-phase destructive m plus half, anti-phase construct m plus half, anti-phase destruct m lambda. Sama saja, kita masih guna
konsep equation yang sama dekat sini. Cuma apa yang beza adalah what is the difference between this. Ini dekat sini adalah kita spesifikkan kita nak cari untuk case thin film. Maka dekat depan tu kena ada 2NT. 2NT adalah, mungkin tak nampak kan? 2NT adalah kita nak cari the thickness sebenarnya. Objektif kita adalah kita nak cari thickness. Thickness dekat siapa? Thickness untuk that particular refractive index of that particular thin film itu. So dia punya equation adalah 2NT dekat sini. Okay, equation itu akan sama dengan M lambda ataupun M plus half lambda. Bergantung kepada dia construct ataupun destruct untuk in phase ataupun anti phase. Yang double slit, apa kamu nak buat adalah selalunya kamu nak cari jarak daripada center bright ke fringes yang tertentu. Sekarang kamu bukan nak cari jarak lah, kamu nak cari ketebalan of that particular thin film. Okay, and then equation kamu ini bergantunglah dia in phase ataupun anti phase. Tapi kalau yang double slit dia ada satu sahaja. Constructive adalah M lambda, destructive adalah M lambda D over D kecil, M plus half lambda D over D kecil itu. Kenapa? Sebab yang double slit kita source 1 dan source 2 kita adalah sentiasa in phase. Dia tak ada pun case anti phase. Okay, source 1 and source 2 is always in phase. Sebab tu dia ada dua saja equation. Ini untuk construct, ini untuk destructive. Okay, tapi kalau thin film, dalam thin film dia boleh jadi in phase ataupun dia boleh jadi anti phase bergantung kepada kamu punya kedudukan of your thin film ini. Okay, thin film kamu ini dihimpit antara refractive index yang kecil dan juga besar ataupun dihimpit antara refractive index yang dua-dua lebih kecil. Kiri dengan kanan dia dua-dua lebih kecil untuk menentukan dia in phase ataupun anti phase. And then you choose the appropriate equation kat sini. Are we good?